Hei, budak ni lah. Hai, sampai jatuh-jatuh. Di mana ni? Alisha nak pergi mana? Nak pergi mana? Hei. Orang tanya awak nak pergi mana? Jom, go. Duduk kakak. Normal. Come on. Gimana ni? Sir? Sir? Gimana? Ha? Hey. Dek bakul kak. Bakul. Kak. Gimana? Cik buah. Buah. Mana buah ke? Buah ada. Ha? Buat apple. Mana buat apple? Ha? Ambil lah. Ha? Dia tersekat tu. Tersekat? Letak balik. Letak balik. What? What? Jom, jom. Dah jom. Jom, go, go. Beli buah, dia nak buah. Letak. Ui. Bukan. Bukan baling macam tu. Ha. Cepat. Elok tak? Elok tak? Masuk dalam. Baik ni. Masuk dalam. Masuk dalam ni. Satu lagi. Ni tak mau. Ni elok sikit. Dua. Ni apa dia? Tengok elok lagi kak. Oi. Oi. Ni. Elok ke tak tu? Ni kakak ni. Oh, tak elok. Nanti, nanti, nanti. Okey, masuk tengok. Keluar. Kita ambil. Biji lagi. Biji lagi. Kakak, ni, Lisa, ni. Ni, ni. Merah. Merah lah. Dah. Dua, empat, lima. Dah, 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 dah. Dah cukup. Dah. Sekarang. Masuk dalam. Haa, good girl. Ini timun. Kalau nak pilih, pilih yang macam ni. Yang lurus. Kalau besar-besar macam ni, biji dia dalam besar-besar. So, kalau nak ratah, tak sedap. Nak buat ratah. Syah. Tak mana? Tak, sekejap. Sekejap. Syah, masuk sini. Oh, kita betul. Dah ikut. Jom. Jom buat apa? Hai. Buat apa? Mana? Cepat, cepat kakak. Ambil apa nak. Lambat. Cepat apa nak balik. Aisyah nak apa? Nak apa? Nak apa? Boleh. Aisyah nak ni. Nak ni. Nak apa? Makan. Ambil lain. Cepat kak. Tak boleh lah. Ni lah ni. Okey. Sedap tak? Jom. Jom. Pakai. Pakai mas. Pakai mas betul-betul. Okey dah. Dah. Ha. Pilih Pampers.
Sa, jom. Dah. Dah apa dah beli awak punya? Awak dah beli dah? Pampers awak dah beli? Dah, ni. Ni pampers awak. Ni masa. Ni pampers baby Ali. Mas apa tak pakai? Apa tak pakai mas? Korang nanti tak ikut. Korang nanti tak ikut. Polis tangkap. Polis tangkap awak. Okey, dah. Terjen, jom ambil terjen. Syah, Syah. Jom ambil terjen. Itu, terjen. Jom. Ambil yang warna kakak. Puan Syah. Kau. Apa tu? Bukan yang ni. Habis dah pecah. Ni. Dah, jom. Jom. Ha, duduk sini je. Dah. Awak dah dapat vitrogen? Ya. Lisa dah dapat vitrogen? Pergi mana? Bye-bye. Bye-bye. Ha, dah ambil dah. Dah ambil dah. Duduk dan diam. Duduk sini je. Okay. Inilah widak vitrogen. Budak kita jenam. Dah dapat kita jenam? Ini ambil askin aku ni. Cepat. Ni. Cuba jenam. Okay. So. Okay. Go depan. Go depan. Kita situ dulu. Total bill 96. Jom, go. Keluar. Cepat. Go. Ni. Bapa tak ambil kunci tadi. Sampaikan kunci tertinggal kat kita, kat motor. Tengok Lisa. Ya, bapa lupa ambil kunci. Kunci tertinggal. Nanti dulu. Ni nanti kat rumah makan. Banyak ke barang ni? Sampah jangan buat digigit kertas. Ni nanti esok kat rumah makan. Dah ambil dah, angkat dah. Ha? Angkat. Ah. Ha, itu yang bestnya motor pakai motor skuter ni. Sini. Ais krim simpan sini dulu. Tolong mak. Mari sana lah. Kakak, naik dulu. Ha? Naik dulu. Cepat. Jap. Pegang dia. Pegang Lisa dulu. Okey, Kak. Cepat. Dah belum? Dah. Aduh.
balik. Kan ada kakak. Kali minyak mesat terlupa pula. Aduh. Kena turun lagi. Kakak turun lah. So, balik kedai. Minyak masak? Masak? Empat boleh? Ya. Ha? Tiga saja. Okay. Masak dah beli. Syah, kasut. Aduh. Ah, kasut pakai. Okey. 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 Okey dah. Go. Tama pegang. Tama pegang. Jika kakak, jika kakak. Op. Okey. Jom. Pegang dia. Penuh. Ni. Dah belum? Dah keluar boleh minyak pula lupa. Aduh. Kakak pegang dia. Lorong tikus. Beratnya kakak ni. Okey, dah sampai. Turun. Kakak bukan turun lo. Okey. Saya turun. Dah. Hei, apa? Penat. Penat sangat. Oi, gimana? Tak lo. Kejap. Mana? Tidak. Makan krim? Kena buka lah dulu. Sini, Papa buka. Sedap ni.
makan. Ini baby sikit. Ni nak dia punya. Oh nak ni. Kejap, kejap bapa buka. Nanti, nanti, nanti. Nanti, nah. Nah. Bapa ngap lu. Makan. Makan. Apa belak kat situ? Makan cepat. Tak mula kat badan, biar je makan. Makan. Tak mula kat sini. Tak mau. Makan. Cepat. Sedap. Sedap. Sedap ke? Ya kak? Syah, sedap. Sedap. Macam-macam lah. Makan-makan habis. Makan-makan habis tau.